Luggage dah selamat. Semalam beli gam gajah. Kita apa ni nak pergi Umeda Sky Building. Dekat belah sana kot ke? Kat belah sana kot rasanya. Kita check out nak pergi Osaka Station, nak pergi Umeda Sky Building kejap. Nah, sebenarnya kat situ dia punya escalator dia paling tinggi sekali. Dia macam masuk tunnel nak naik atas. Kita layan dulu tengok jom lah. Kami nak pergi pagi je, nak grab something dulu, nak minum kopi Boss biru, my favourite. Jom. Purchase your tracks today. Kita kat depan kita Shin Hall Osaka Station ni. Nampak ada raksasa hijau, geng-geng Godzilla ke tapi dia comel pancuk ayam. Barulah appreciate panas. Time nak lintas. Jom. Kita dah sampai building dia. Dia tower. Pergi tengok dia punya tourist information center. Oh, dah ada penyambut tamu dah. Sky building. Here now. Go straight this way. Turn right entrance here. Go up third floor. 3F. Take elevator, escalator. 39th floor. Please buy the ticket there. How much is the ticket? Here 1,500 yen per person. May I ask your nationality? Where are you from? From Malaysia. Malaysia. Okay, thank you so much. Arigatou gozaimasu. Kita pergi ke west Ni lah yang nak pergi. Oh, tu ada escalator yang tak reti nak habis. 39 floor. 39 floor. Okay, yang ni yang Ofi nak tengok sangat ni. Kita bagi orang lepas dulu. Ya, yang ni lah yang nak tengok sangat. Ni tak payah bayar lagi. Tak payah bayar lagi, dah dapat tengok escalator dah. Hotel. Man down. Man down. Man down. Tidur lah you. Okay, tengok cerita orang putih.
Translate bahasa orang Melayu, orang Jepun.